apabila atuk nak serah diri kepada SPRM, kepada Kerajaan Agung Kerajaan Anwar, untuk bawa anak beranak penyamun atuk check in penjara Kajang, penjara Sungai Buloh? Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya atuk keluar juga daripada gua negara Turki dan pulang semula ke dalam negara Malaysia. So, soalan Cepu Mas Jufazli Syamat untuk atuk. Kenapa terlampau dupang? Atuk kantoi dengan anjing-anjing kurap atuk, culik dan kurung Jufazli Syamat 4 hari lalu di tengah-tengah bangunan Kuala Lumpur. Ha. Atuk, kenapa bodoh sangat? Atuk dengan anjing-anjing kurap atuk, Jufazli Syamat bersendirian pun, takkan atuk dengan konco-konco atuk tak boleh bunuh? Jufazli Syamat 4 hari lalu. Ni soalan paling meletup, paling panas, yang atuk paling tak suka. Atuk dah sampai dalam Malaysia ni, bila atuk nak serah diri kepada SPRM, kepada Kerajaan Agung Kerajaan Anwar, untuk bawa anak beranak penyamun atuk check in penjara Kajang, penjara Sungai Buloh? Jawab, jangan tak jawab atuk. 16 hari berturut-turut hang masuk gua sebab hang takut, sangat takut tak boleh jawab pendedahan bukti-bukti baru oleh Anwar Ibrahim dalam mahkamah. Atuk kantoi merompak berbilion-bilion ringgit duit rakyat dalam Petronas, projek-projek orang Melayu atuk sapu habis dengan anak-anak atuk, sampai sekarang atuk tak boleh jawab. Atuk kata atuk tak ada merompak dalam Malaysia pun, tapi bila saya tanya soalan, bila atuk nak bayar balik semua duit rompakan tu bersama anak-anak bilion penyamun atuk yang koyak mental, koyak kerabak tengok Jufazli Syamat masih hidup bebas dalam Malaysia? Paling lawak dan lucu, atuk mengumumkan kepada media-media tempatan atuk tak nak bertanding pilihan raya negeri sebab atuk tak nak aktif sepenuhnya dalam politik. Atuk terus serang je lah, kalau atuk bertanding pun confirm kalah, deposit hangus. Sebab atuk tahu Pakatan Harapan UMNO BN sangat kuat untuk menang pilihan raya negeri. KJ, No Omar, semua pengkhianat petualang takut nak bertanding pilihan raya negeri kali ini. Sebab KJ, No Omar dan atuk pun tahu. Parti Pejuang kah, Parti Perikatan kah, Parti Lebai kah, bakal kalah mengejut di tangan Pakatan Harapan dan UMNO BN. Mark my word. So atuk, selamat datang kembali ke negara Malaysia. Jangan kasih lama atuk, jangan tunggu SPRM, Kerajaan Agung, Kerajaan Anwar serbu rumah atuk dan anak beranak penyamun bilion atuk. Berdasarkan secret information, dekat-dekat musim pilihan raya negeri ni akan ada VVIP dan anak beranak penyamun VVIP diserbu rumahnya, disiasat oleh SPRM, kena tangkap, kena dakwa dalam mahkamah. Atuk, hang tengok depan mata hang, Muhyiddin yang paling kebal dalam Malaysia berpuluh-puluh tahun,
merompak bilion-bilion ringgit, tak ada satu orang berani sentuh. Tiba-tiba lepas PRU 15, hancur juga Muhyiddin. Kena dakwa juga. Atuk nampak sendirilah. Dulu Tun Coklat tu kebal. Ni, your best friend, kawan baik you, tak pernah disiasat oleh SPRM, tak pernah kena sita harta dia. Tiba-tiba berpuluh-puluh juta duit kena sita. Kantoi merompak 2.3 bilion ringgit. Kes rompakan 1997 dibuka semula. Ini apa tanda-tandanya ni? Sebabkan atuk dah gagal culik dan bunuh saya 4 hari lalu, atuk pun dah pulang ke Malaysia, dah keluar daripada gua negara Turki. Atuk kena jawab. Skandal rompakan projek orang Melayu melibatkan anak-anak bilionaire dan menantu penyamun atuk ni, atuk kena jawab. Kenapa atuk sangat zalim, sangat jahat, berjiwa iblis, berjiwa binatang, merompak projek-projek orang Melayu untuk memperkayakan anak sendiri dan memiskinkan orang-orang Melayu yang semakin miskin hari ini? Jawab atuk. Atuk kena jawab. Kenapa atuk maha zalim, maha tamak, maha larak, maha gatas rompak duit Petronas 2 bilion ringgit untuk selamatkan syarikat anak atuk yang nak jatuh bankrupt, yang nak muflis tahun 1997 yang lalu? Ini soalan panas. Kalau atuk tak boleh jawab sampai sekarang, maksudnya benarlah atuk merompak bersama anak-anak bilionaire penyamun atuk. Akhir sekali, jangan kasih lama. Kes rompakan atuk ni sebenarnya terang lagi bersuluh. Tak perlu dibicarakan pun dekat mahkamah dunia ni. Sebab yelah, Anumar Ibrahim sudah kantoikan hang dan anak beranak hang dalam mahkamah Malaysia. Hang merompak, hang dalang utama, hang mastermind. Sebabkan terlampau sayang dengan anak, takut jadi miskin, hang sanggup merompak di Putrajaya. Guna jawatan Perdana Menteri, guna jawatan Menteri Keuangan, guna jawatan Menteri Pertahanan. So atuk, kalau atuk tak boleh jawab semua soalan-soalan panas saya ni, saya ulang ya. Atuk penyamun dan anak beranak penyangak bilionaire atuk perlu serah diri kepada SPRM, kepada pegawai penjara Kajang Penjara Sungai Buloh. Kerana ini adalah jenayah besar yang tetap dikorek dan dibongkar oleh Jufazli Syih Ahmad, kingmaker baru politik Malaysia yang membuatkan atuk tak tenang tidur malam. Atuk, dosa-dosa hang kepada Jufazli Syih Ahmad ini, kepada 32 juta rakyat. Kerja-kerja kotor hang ni, kerja jahat hang. Nak culik, nak bunuh, nak merompak negara kami, nak culik Jufazli, oh nak bunuh saya. Ini akan terus menghancurkan 7 keturunan atuk sekelip mata dalam sejarah percaturan kuasa dunia. Atuk jangan risau ya. Bilik penjara Kajang Penjara Sungai Buloh untuk atuk dan anak-anak atuk sudah disiapkan oleh tangan-tangan gaib politik Malaysia. Checkmate dan masuk perangkap 100 kali. Atuk yang koyak mental, koyak rabak, kena bantai, kena tibai, kena sembelih, kena ketuk kepalanya oleh Jufazli Syih Ahmad selepas gagal menculik dan membunuh Jufazli 4 hari lalu di tengah-tengah Kuala Lumpur, Malaysia. Game is over atuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekian. Terima kasih.